Oh, mati ke tu. Kancil dulu gitu. Aku nak pegang. Bagi aku dulu. Inilah aku cakap tadi. Ingat aku nak tipu korang. Boleh pegang ke, Mel? Jangan sentuh. Sabar. Bukan cincin dah tu. Wih, ada kunci ya, Mel? Awe. Aku nak kunci, Mel. Kau nak try? Kunci cepat, Mel. Kamu dah 2 tahun dah tinggal. Mana jam? Pukul 5. Hai. Nak jalan-jalan tak? Hai, apa ni? Selekehnya. Jalan-jalan? Hang kena reject, weh. Tunjuk dah, weh. Rekod kau, weh. Uish, lambuh lah. Hai. Excuse me. Don't touch my car. You are gold digger. Please. Move it. Tapi sebelah tu tak ada orang. Move.